10 minit kemudian dia kebocoran dah makin mengurang. Kita tengoklah beberapa hari pakai, sepatutnya dia tak ada kebocoran lah. Kalau macam ni, kalau bocor sama aje mungkin kena tukar lah radiator. Maksudnya bocor tu besar kan. Kalau macam ni kecil ni boleh tutup ni. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.